operasi menyaut sutung. Kalang seti. Tu dia. 4 ekor ke? 2, 3, 4, 5. 5 ekor tu, tu kawan, seluruh. Tos ada sutung. Sutung dekat kalang. Oh, masuk. Melaju nak aku. Oh, hanyut masuk. Eh, tu, tekor lagi. Oh, Allah. Udam, so. Udam ambil? Naibik. Oh, cik. Banyak sutung teh kalang aku punya. Abah ramai nak orang nyauk. Tak nyauk tadi. Ada. Kim dia kan. Kita tengok bos kan. Bos kan. Sutung. Bos kan. Wah ni hijab lelak kan bos tu. Bulang duk bos lah air punya. Tu hijab kan. Boleh lah. Buat teh duduk-duduk makan leh.